Nur bin Taib Mengajar sekarang ni di SMK Padang Miring Kuala Terengganu Dan saya mas daripada dulu sehingga sekarang saya mengajar pendidikan Islam Baik hari ini kita akan belajar bahagian ibadat tajuk dia sem Sembelihan, Sembelihan. Okey Sebelum kita uh, meneruskan pembelajaran kita, saya nak kumpulan pertama cuba bincang dulu aa, pengertian sembelihan dan hukum sembelihan. Okey, kumpulan dua cuba bincang rukun dan syarat sah sembelihan. Boleh? Bulan ketiga kita bincang perkara-perkara sunat semasa melihat manakala kumpulan keempat aa, kita bincang, aa, cuba bincang perkara-perkara makruh semasa ha, sembelihan. Baik, kumpulan pertama dah boleh? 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 Okey, saya nak seorang jawab. Berikan pengertian sem sembelihan. Sembelihan ialah menghilangkan nyawa binatang yang halal dimakan dengan cara memutuskan urat halkung dan urat merih. Menggunakan alat yang tajam dengan niat kerana Allah. Okey, baik. Betul tak betul kawan kita jawab tadi? Terima kasih ya. Sembelihan ialah menghilangkan nyawa binatang yang halal dimakan dengan cara memutuskan orak halkom dan orak me merih. Kak mana orak halkom, kak mana orak merih? Okey, nanti kita tengok. Menggunakan alat yang tajam. Menggunakan alat yang tajam. Alat yang tajam tu apa? Pisau. Lain daripada pisau, parang alat yang dibuat daripada besi pisau parang alat yang dibuat daripada batu boleh ha dengan niat kerana ha? Allah okey tadi dia kata urat merih kita tengok kat mana urat merih ha okey cuba tengok dalam gambar urat me merih ni urat merih ni kalau contoh kalau kita sembelih lembu ni urat me merih urat alkom yang besar Orak alkom yang besar Yang sebelah kiri ini Ialah orak me merih Tadi dalam pengertian Memutuskan orak halkom Dan orak me merih Nah ini dua Ini satu orak alkom yang besar Dan satu orak me merih Kemudian yang kedua Tadi Masih lagi bulan pertama Apa hukum? Siapa nak jawab? Apa hukum sembelahan? Kamu boleh Hukum sembelihan ialah wajib untuk dimakan dagingnya. Okey, terima kasih. Hukum sembelihan adalah wa wajib untuk dimakan dagingnya. Wajib kita kena sembelih. Binatang tadi wajib kita sembelih. Untuk apa? Untuk kita mah makan dagingnya. Bukan sembelih saja-saja untuk dimah dimakan. Kemudian kita nak sembelih binatang dan kita tahu dah udah kita dah tahu apa pengertian sembelihan apa hukum sembelihan. Kemudian apa rukun-rukun sembelihan? Apa yang perlu ada? Okey, yang ini saya nak tanya kumpulan yang kedua. Ha nah, siapa, siapa boleh jawab seorang? Rukun sembelihan. Siapa boleh jawab? Okey, Muhammad Idham. Penyembelih, Islam, niat kerana Allah. Okey, lagi. Binatang yang disembelih Binatang yang halal dimakan Mati dengan sekali sembelihan Putus urat halkun dan urat merik Alat sembelihan okay. Benda yang tajam Kecuali gigi, kuku, tulang, rambut dan tali Okey, baik Terima kasih Okey Nanti kita tengok Betul ke tidak Jawapan yang diberikan oleh Idham Okey, Yang Idham jawab tadi Merangkumi rukun dan syarat sah. Cuba tengok. Rukun sembilan ada tiga ya Idham. Okey. Ha? rukun sembilan yang pertama penyembelih, tukang sembelih. Kalau saya sembelih pun saya seorang. Yang kedua mesti ada binatang. Nak sembelih apa kalau tidak ada binatang? Yang ketiganya ah Allah Subhanahu. Ha, ni rukun. Yang Idham jawab tadi cuba tengok. Merangkumi syarat sah. Okey, dah faham ya? Cara sah sembelihan. Yang pertama penyembelih Penyembelih mestilah orang tu is islam Kalau bukan islam Tak boleh Tidak Tak sah Tidak sah orang bukan islam Melakukan sembelih Dan kita sebagai orang islam tak boleh ma makan Yang kedua niat kerana Allah Jangan niat kerana benda lain kerana nak bagi hantu laut ke? Kerana nak bagi hantu kubur ke? Penunggu ke? Tak boleh. Mesti niat kerana Allah. Okey. Yang kedua, dia tengok baik. Tadi. Binatang sembelihan. Binatang tadi mestilah binatang yang halal dimakan. Kalau binatang haram, tidak. Sah. Yang kedua, mati dengan sekali sembelihan. Apa maksud mati dengan sekali sembelihan? Okey, misalnya kalau kita menyembelih binatang. Menyembelih, kita angkat pisau. Kita letak lagi, sembelih lagi jadi dua kali. Mesti sekali sembelih. Maksudnya angkat pisau, siap. Ah ha, tu dia panggil sekali sembelihan. Kalau kita angkat letak lagi jadi dua kali, tidak sah sembelihan. Okey, sebab tu dikata di Dikatakan mati dengan sekali sembah sembelihan. Kemudian yang keempat putus orang halkom dan orang merih. Ingat yang gambar yang saya tunjuk tadi? Mana orang satu orang halkom, mana satu orang ma? me? Merih. merih. Boleh? Okey. Okay. Kemudian yang ketiga daham. Alak sembelihan. Syarat sah dia alak sembelihan mestilah benda yang tajam kecuali gigi tulang. Awak jumpa tulang dinosaur. Awak asah dia jadikan pisau. Awak buat sembelihan. Tidak. Sebab tulang. Tulang tidak boleh dijadikan alat sembelih. Sembelihan. Kuku. Rambut dan tali pun tidak boleh dijadikan alat sembelih. Sembelihan. Ha. Okey. Boleh faham? Okey. Itu syarat sah sembelihan ya, okay? ha, okey? Baik Sekarang kita minta kumpulan tiga untuk menjelaskan hasil perbincangan yang dibuat tadi berkenaan dengan apa? perkara sunat semasa sembelih. Lian. Okey, yang pertama siapa nak jawab dulu? Okey, kamu okey bagus. Okey, bangun. Okey. Perkara sunat semasa sembelih. Menyebut nama Allah menyembelih pangkal leher. Okey, okay, bagus. Okey, bagus. Terima kasih. Ada nak tambah lagi dia siapa nak tambah? Ayuh, okay. Ustaz. Okay. Memutuskan urat di kiri dan kanan, membaringkan binatang di atas rusuk kiri. Okey baik, terima kasih. Ada lagi nak tambahan? Okey baik, bagus. Menggunakan alat yang tajam menyembelih di siang hari. Okey baik, ada lagi? Tak ada. Kasih, Ustaz. Ada lagi? Tak ada. Cuba kita tengok. Perkara sunat semasa sembelihan. Okey, yang pertama menyebut nama Allah. Sama ada kita baca bismillahirrahmanirrahim ataupun kita bertak takbir Allahu akbar, Allah... akbar serta kita selawat ke atas na? Nabi kita Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sinna Muhammad Allahu Akbar Allahu Akbar Dia pun sem Sembelih dia Kemudian Menyembelih di pangkal leh Lehe Di pangkal lehe Jangan di bawah sangat Di pangkal lehe Okey Okey kemudian ha, Memutuskan Orak di kiri dan di kanan Okey Orak di kiri dan di kanan Sebelum ni saya dah tunjuk tadi orang halkom dan orang me merih. Tapi yang di kiri dan kanan ini bukan dua orang tu. Tapi orang lain yang halus. Tujuannya untuk mempercepatkan mati. Tiada orang lain yang halus je. Yang halkom dan merih tadi lain. Okey? Okey. Kemudian. Membaringkan. Ni perkara sunat lagi. Membaringkan di atas rusuk ki kiri. Rusuk kiri yang mana? Yang... Sini, maknanya kita kena baring dia sebelah kiri. Ha, kiri dia. Bukan kiri kita, kiri bina? binatang. binatang. Lembu ke ayam ke, di sebelah kiri dia. Bukan di sebelah, ni kanan, di sebelah kiri. Okey. Kemudian, Ini lagi. Menggunakan alat yang tak? Tajam. tajam. Tadi kita dah bincang alat yang tajam. Yang dibuat daripada Besi, daripada batu, kaca. Okey, itu alat yang tak? Tajam. tajam. Okey. Kemudian ini perkara sunat. Menyembelih di siang hari. hari. Menyembelih di siang hari. Terima kasih kepada kumpulan tiga. Okey, kemudian kita pergi kepada kumpulan yang keempat. Perkara-perkara makro semasa sembelihan. Siapa yang boleh beri jawapan hasil perbincangan? Ah, yang pertama. Okey, ya. terima kasih. Bagus. Menggunakan okay. alat yang tukul. Okey menampakkan alat sembelihan kepada binatang yang hendak disembelih. Ah, okey bagus. Ada ada tambahan jawapan? Okey, okey silakan. Matakan leher binatang sebelum mati. Ya. Yeah. Menghalakan binatang ke arah lain daripada kiblat. Ah, okey bagus. Ada lagi jawapan? Okey tak ada. Okey terima kasih pada kumpulan ke keempat. Okey kita tengok. Hasil perbincangan daripada kumpulan empat yang diberi tadi. Okey cuba kita tengok. Perkara-perkara apa? Perkara-perkara makro semasa sembelihan. Okey, kita tengok. Yang pertama, menggunakan alat yang tumpul. Maksudnya, senjata alat tadi tajam. Tetapi kita tidak menajamkan dia lagi. Itu mak makro. Sebab binatang akan mengalami kesakit, kesakitan masa proses penyama, penyembelihan. Yang kedua, menampakkan alat sembelihan kepada binatang yang nak disembelih. Ah ha, kita tunjuk pisau kita depan lembu. Wahai lembu sini, ni pisau. Aku. Nanti aku nak sembelih kamu ni lepas ni. Kita pun tayang-tayang pisau kita depan lembu. Itu mah? makro. makro. Okey. Mematahkan leher binatang sebelum mati. Dah sembelih-sembelih kita pun nak tunjuk kita punya hebat kita. Ah itu makro. Makro biarkan dia mati kerana kita sembelih. Menghalakan binatang ke arah lain daripada kiblat itu juga makruh. Misalnya kiblat ke arah sana. Kita patutnya baring ke arah sana. Menghadap ke arah kiblat. Tiba-tiba kita pusing. Ha, nah, itu mah makruh. Boleh sah sembelihan tetapi mah makruh. Okey. Ada lagi tak ni? Kita tengok. Ah ha, melakukan sembelihan di hadapan binatang lain yang hendak disembelih. Kita nak sembelih 3 ekor lembu. Misalnya nak kenduri kahwin besar-besaran. Kita pun sembelih 1 ekor lembu. Ah ha, 2 ekor lembu lagi tengok dia baik-baik nanti kamu buatkan kursi melih. Ha, ah siang dia jangan buat gitu. Itu ma? makro. Kalau boleh ah uh, pindahkan dialihkan dia supaya dia tidak uh, binatang yang hendak disembelih tadi tidak melihat proses melehan yang kita bu, buat. Makro. Okey sekarang ni kita akan uh, saya akan terang sedikit hikmah sembel, hikmah sembelihan apa kebaikan sembelihan okey kebaikan hikmah. kebaikan ni kebaik kebaikan. kebaikan yang pertama kebaikan sembelih ialah memat, dapat mematikan binatang dengan cepat dan selamat bila kita sembelih binatang cepat mati dan selamat tu sebab apa darah dia dapat ke, keluar cuba kita tengok yang kedua dapat mengeluarkan semua darah yang mengalir bagi menghindarkan penyakit. Okey. Kemudian yang ketiga dapat memastikan binatang daging binatang yang kita makan tadi bersih dan bermutu. Bersih daripada darah-darah yang kotor, oh, darah-darah yang mengalir itu boleh mendatangkan apanya, penyakit. Okey. Kemudian dapat yang paling penting sekali dapat membezakan daging yang halal dan daging yang haram. Ya, daging yang haram daging yang tak sembelih bangkai okey tu ha haram. Bila kita sembelih jadi ha, halal ini ada sedikit masalah sedikit permasalahan apa hukum sembelihan ahli kitab okay, siapa nak cuba jawab siapa nak cuba jawab okey okey cuba jawab haram haram okey terima kasih duduk kita tengok jawapan dia terima kasih kita tengok hukum dia sah boleh di dimakan dengan syarat ahli kitab. Tetapi sunat membaca bismillah ketika memakannya. Sebab Nabi pernah diberi daging yang disembelih oleh ahli kitab. Nabi nak makan sebelum makan Nabi baca bismillah. Kita pun boleh mah makan dengan syarat itu ahli kitab. Yang kedua, binatang buruan. Bagaimana cara kita nak sembelih binatang buruan? Siapa boleh cuba? Berani cuba menjawab. Saya ustaz sembelih semula. Okey okay, bagus. Duduk. Kita tengok jawapan dia. Terima kasih kerana berani mencuba. Okey. Binatang buruang Kita tengok macam mana cara. Ha. Kita tak perlu semulih. Burung di di pokok di, udara. Arnab. Kita sebelum kita melepaskan panah, kita naklah baca bismillah. Atau tem, ah, sebelum kita kita membaca bismillah ketika melepaskan anak panah atau tembakan. Sebelum kita tembak dia tu kita baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tang tembak. Kalau sekiranya dia masih hidup, kita pergi ambil dia, masih hidup lagi. Sunat kita sem boleh. Tapi kalau dia dah mati, itu dah memadai. Boleh dimah dimakan. Okey, kita tengok yang ketiga. Binatang yang tidak dapat disembelih pada lehernya. Misalnya lembu kita jatuh dalam lubang ataupun apa? Jatuh dalam gaung. Nak angkat lembunya besar. Macam mana kita nak sembelih dia? Okey, cuba kita tengok. Ha, kita boleh menyembelih dia dengan cara mencederakan mana-mana bahagian yang boleh mematikan. Okey, binatang yang, yang, yang ketiga, yang keempat, binatang yang tidak disembelih mengikut syariat Islam. Apa kata kalau lelaki sekarang? Okey, bagus. Ha. Tidak boleh tidak sah. Bagus. Kita tengok. Bagus. kena mencuba. Okey kita tengok. Tak betul betul? Okey bagus buat tangan sekali. Jawapan yang paling tepat, tidak. Tidak sah. Okey, yang ketiga, yang kelima, sorry. Bahagian badan binatang yang terpotong sebelum sembelih. Lembu tak, tak tak sempat nak sembelih, tapi dia potong dia punya ekor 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 lembu dulu. Balik bahasa. Apa hukum makan bahagian bi badan binatang yang terpotong sebelum disembelih? Siapa nak cuba jawab? Cepat. Okey bagus. Ha. Haram. Haram dimakan. Okey, terima kasih. Duduk. Kita tengok dulu jawapan dia betul atau Okey, sekali lagi jawapan dia ambil Tuh, Tepuk tangan sekali lagi ha? Haram Dan hukumnya sama seperti bang okay. Yang terpotong sebelum disembelih Haram dimakan sama macam bang Bangkai, Bangkai. Okey, selepas ini kita akan uh, Apa? Sembelian. Melakukan amal, amali semelih Kita akan bergerak Nanti kita akan bergerak ke tapak Ke tempat semelihan Teknik pengajaran yang saya laksanakan pada pada pagi ini itu teknik tunjuk cara atau aa, tunjuk cara di mana pada pendapat saya kaedah tunjuk cara ataupun teknik tunjuk cara ini sangat berkesan kepada pelajar. Ya sebab pertama sekali pelajar didedahkan dengan teori-teori pengajaran ataupun teori, teori yang kita yang cikgu nak sampaikan. Kemudian disusuli dengan aa, latihan amali ataupun praktikal ataupun tunjuk cara. Jadi bil uh, pertama pelajar mendapat ilmu pelajar tahu kemudian bila pelajar ataupun murid melaksanakan melakukan amali pelajar jadi faham kalau apa-apa berlaku kesilapan saya sebagai cikgu kita sebagai cikgu senang memperbetulkan kesilapan yang dilakukan oleh pelajar okey baik pelajar semua baik, baik semua tadi kita dah belajar bagaimana cara melakukan semelihan dalam dalam Islam sekarang ni kita akan melakukan tunjuk cara ataupun kita akan melakukan amali bagaimana kita nak sembelih. Kita dah belajar. Rukun sembelih ada ti ada tiga tadi penyembelih, binatang sembelihan dan alat sembelih sembelihan. Alat sembelihan ni ialah alat yang tak tajam tetapi disunatkan kita tajamkan lagi. Okey. Misalnya kita ambil batu pengasah kita sunat kita tajamkan lagi boleh macam ni pun boleh. Okey. Okey, faham ya? Ada tiga, okey. Okey. Baik, tengok semua ya. Sebelum kita sembelih ayam, ayam ni kita, pertama sekali kita kena pegang kah, kaki dia betul-betul. Kalau binatang lain lembu kita kena baringkan di atas tanah. Tapi ayam kita pegang kaki supaya dia tidak menggelopok kita pegang dia punya sayap dan sayap yang kedua, sayap bawah dia. Sama juga kita baring dia sebelah di atas rusuk kiri menghadap ke ya. ha, kiblat sebelah sana nanti. Ha, kemudian kita, satu tangan kita pegang ayam, satu tangan lagi kita pegang dia punya leh le, supaya memudahkan kerja-kerja penyem, penyembelihan. Boleh? Okey, cuba dia ada pegang. Okey, pegang pisau betul? Betul betul okey. Pegang pisau ni, pegang. Pisau betul-betul. Jari kita letak dia ha? di atas supaya senang kita nak boleh nanti kita tekan dengan jari ni okey boleh? boleh boleh faham ya okey kemudian kita pegang leh pegang tangan okey tangan jaga jaga-jaga ha jaga, jauh sikit sekali semboleh boleh, boleh kan? jangan angkat pisau sebelum kita pastikan ia betul-betul uh, sempur sempurna putus orang alkom dan merih okay. okey kita baca apa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Allahu Akbar Allahu Akbar Tengok baik-baik Okey ha, Kita confirm bu Siap Kita confirm ha? Nampak Confirm Kita yakin Okey baru kita Angkat pisau Okey Lepas tangan ni Okey Nanti dulu Nampak salah sana, sana. Okey Baik, sebelum kita sembelih tadi kita cabut dia punya bulu leh. kemudian kita letak pisau betul-betul di bawah, bawah. Kita tarik satu. Kemudian kita turun lagi. Tarik lagi sekali. Kemudian kita pastikan bahawa uh, leher apa ni kerja penyembelihan kita telah pun sempurna. Pastikan orang halkum dan orang mereka kita dah putus. Dah pastikan itu baru kita boleh angkat pergi pisau maknanya sempurnalah sembelihan kita kalau tak putus maka tak sah sembelihan kita dan kita tak boleh makan ayam jadi akan jadi bang bangkai okey Baik, sekarang kita semua dah faham bagaimana cara kita nak menyembelih binatang, binatang ternakan khususnya untuk kita jadikan maka, makanan. Semua dah faham dan sebahagian daripada kita telah melakukan praktika ataupun amali menyembelih binatang. Jadi saya rasa uh, cukup sampai di sini untuk uh, pengajaran kita pada hari ini. Insya-Allah kita akan bertemu lagi pada masa yang akan datang insyaAllah okay, Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh Jadi seperti mana tadi Kita boleh pastikan Saya boleh pastikan bahawa Apa yang dibuat oleh pelajar atau Betul dan ilmu yang saya sampaikan Betul sampai kepada pelajar dan Betul diterima oleh pelajar Dan betul diamalkan oleh pelajar Saya rasa saya puas hati dengan teknik ini